Pengeluaran KWSP 10K secara one-off. Permohonan pengeluaran khas KWSP ini boleh dibuat bermula pada 1 April 2022 secara online. Mengenai pengumuman daripada YB Perdana Menteri Ismail Sabri baru-baru ini, kumpulan wang simpanan pekerja KWSP akan memperkenalkan pengeluaran KWSP RM10,000 untuk ahli-ahli yang terkesan dengan pandemik. Berikut adalah info ringkas mengenai pengeluaran khas KWSP 10K.